Seramai 361 mangsa banjir di kawasan Kampung Kasih Pilih di Ibu Kota mula menerima sumbangan wang tunai RM1,300 menerusi bantuan wang isan BWI yang diumumkan kerajaan. Pengerusi Majlis Perwakilan Penduduk MPP Segambut, Datuk Daniel Ling Siachin berkata, selain RM1,000 dari Kementerian Wilayah Persekutuan, Yayasan Wilayah Persekutuan turut menyumbangkan RM300 kepada mangsa banjir. Datuk Daniel yang juga Ketua MCE Bahagian Segambut berkata, sumbangan kerajaan itu sedikit sebanyak dapat membantu meringankan bebanan kerugian ditanggung rakyat yang terkesan dengan banjir besar baru-baru ini. Jelasnya kesemua penerima itu adalah hasil bancian pihak kerajaan dengan nilai bantuan hampir setengah juta ringgit. Dan juga banyak terima kasihlah kepada Kementerian Wilayah Persekutuan, terutamanya yang berhormat Menteri, ya, Datuk Seri Syahidan Kasim, dan juga pihak BBKL, ya, dan juga pihak Yayasan Wilayah Persekutuan telah menolong membantu, ya, memberikan sedikit bantuan. Untuk pihak Kementerian Wilayah Persekutuan, kita mendapat wang RM1,000 dari pihak kementerian, dan juga dari Yayasan Wilayah Persekutuan kita ada 300 tambahan wang yang diserahkan pada pagi ini. So kesemua ini adalah 1,003. Beliau ditemui ketika menyampaikan sumbangan pada Selasa. Selain bantuan wang tunai, pelbagai NGO juga tampil ke kampung berkenaan membersihkan kawasan perumahan terjejas. Mangsa banjir turut berpuas hati dengan bantuan kerajaan dan berharap banyak lagi bantuan yang disalurkan kepada keluarga yang terkesan. Banyak terima kasih because we are also badly affected by the floods. Very badly affected. Tapi banyak barang sudah hilang. Tapi a lot lah. Thank you so much lah for the help lah. Berterima kasih kepada MCA yang bagi kita untuk ini RM1,000 untuk kita untuk ini banjir lah. So yeah. Harapan diorang akan lebih apa? Beri kita lebih apa untuk kita susun buat tu semua kita penduduk kat sini lah.